Okay, assalamualaikum. Hari ni kita nak try tengok Hock Ali Kojo fight Hock Ngalah ni kan. From the red corner, Ali! Belum lebih. Kau kali ni, kali ketiga ni tak nali mana. Macam, kali keempat ni tak nali mana. Macam, kurang nali. Hock mula-mula kau tu, memang nali gila lah. Mula-mula kau macam first kau jauh buat. Tapi nali mula banyak fit lah, nampak? Ini pina ada nalik sejak kali kacau. Wah, nama itu dia kacau cepat lagi. This could be the moment for Alif to earn that life-changing contract. Memang kali ni Alif memang target kontrak lah. Sebab tu Alif pun dah kecek. Tahun ni kita kena ambil kontrak ni boleh hukum mana. Sebab tahun depan kita kena tonton one star. Memang pun dah target tahun ni, hujung tahun ni. Alhamdulillah hujung tahun boleh hukum. Haa, bomba cerok orang, bomba cerok orang dah pun lah. Kita pun lah. This young man is ready for this opportunity. Would mean the world for him to pick up a contract into the largest stage of martial arts and world championship. Told us that his opponent doesn't handle knees well. Wants to Ali got your hari ni hari Ali got ni. Lima ni. Benar semua. Lima. Boleh bonus. Pak. Kontrak so. Ali. Ali got your hari yang ke pak ngelah. Nali go go ke lain benda belakon tu eh. Tinggal dua orang lah. Representing Iran. Payment. Iran ni kan hugot tang tim be tu dok. Oh ngapuk pun dia baik tu gitu. Pabun. Betting Iran. Training out of Saudi Japan. Holding a Muay Thai and kickboxing record of 56 and 7. Representing Ali kata kali ni pun macam tak nak ke mana kata. Macam memang kusuh di depan tapi gisa selu. Macam sebab Iran ni nombok yo kuat go Iran ni sebab orang panggil gapo dah macam kata dia tu. Nama gelar dia nombok undi. Memang ni ya Iran ni nombok dia kuat. Ali pun gini nak pun nombok yo Iran ni. Sebab Wan pakai gelap kecil eh, dia bahaya sikit. Tak kira siapa, boleh macam belum masuk macam tu. Kata dia hebat tahu mana pun bila masuk di tengah. Sebab bahaya tak pun macam Wan gelap kecil. Oh, nak hook. Kau boleh hook ni, Ali nampak dia nak hook dulu. Ali nampak dia nak hook macam tubuh dia gelap tu. Ali tubuh dulu sebelum. Ali pun tak nak yang cari relax gitu semua. Ali ingat kau nombok juga sebab nombok juga bahaya orang nombok pula. Saya aku nak sing, kau buat mata. Haa. Haa, kena hati pula. Ali nak tumpuk pula, Ali hook atas. Kena lalu hak atas ni. Kena hook. Kena hook lah, banyak Iran ni kena hook. Oh, kenalah tu Ali tumpuk kepala, tumpuk skin. Banyak kek tu. Tiga kali tumpuk, kena hook. Tak payah nak nampak ni.
Sebab kalau kita tumbuk atas saja, dia tak takut mana. Kita kena tumbuk atas bawah, ke atas bawah. Haa, tu kena pula. Lepas tu getok tu tumbuk tu. Kena terpala. Maka ni tu, kalau Alik pun jalan, Nathan tak lujur lagi, tak tahu rasu tanya sakit ke belum. Maka tanya ni Alik tahu dah kata macam dapat kontrak tapi 50% sebab tu pun dapat sikit-sikit lah. Kita dapat kontrak tu, kita dapat kontrak. Tapi tak yakin lagi lah, 50-50. Listih ni kena pakai yang bahaya, kena pakai yang tagging sakit. Sebab habis kena nombor. Tarik apa luar-luar nampak yang dulu. Sponsor spender kena masuk lah ni. Ladies and gentlemen, after 1 minute and 44 seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout, the ref, Ali. Ali, put it on, you lay, lay, lay. One more time, Ali, with a patented signature dance. What a moment for the 19-year-old in the co-main event. Masa TV dia pun tanya apa buat game kita, tak tahu kita buat. Big win four in a row on one Friday fight. I can see you're happy, my friend. Tell us how you're feeling. วันนี้นะครับอาลิฟชนะได้สวยงามมากๆครับเป็นการชนะ4ครั้งติดต่อกันตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับก็ผมรู้สึกดีใจมากครับที่เอาชนะวันนี้ได้ครับ I feel so happy for this victory tonight.Yeah, I know you're happy. Talk to us a little about the game plan. You came out here, you knocked him down 3 times in the very first round. What was going through your mind when you started scoring those knockdowns? ก็ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับผมเรื่องของการวางแผนเนี่ยในยกแรกเนี่ยเราสามารถทำให้เขาดรอปไปถึงได้ถึง3ครั้งวางแผนอะไรมาบ้างครับก็โค้ชบอกว่าให้เดินทำเขาแม่แม่ก็ให้เลี้ยงฟูจัลเล่จัลเล่กีจัลเล่บวกเดียวบวกบวกบวกบวกแม่แม่ก็ฟูจัลเล่บวกบวกเดียวมาโค้ชโชว์มีจัสต์ทูคีพเพรสซิ่งฟอร์เวิร์ดแอนด์แลนด์ออนสไตรค์ทูฮิมแต่เนาะเขาอันเดียวเดียวก็ชอบพันเดียวมันจะเดียวก็ตุลูกราเวนเดียวแต่การเดียวก็ตุลูกราเวนเดียวนะดัชเดียวนะที่เดียวไม่รู้ว่าFrom Chatri Signatong. Kalau kita kontrol dia, dia jadi macam susah. Ali juga kali ni Ali fikir Ali nak kontrol dia. Nak kontrol dia, nak gimana Ali nak kontrol dia. Thank you so much, Kun Chatri, for this bonus. Huge victory here tonight. That's 4 wins in a row. Another bonus, but we're not.Ali tak payah pun rasa macam Ali ni kecek ni. Tanya tu gitu ni. Nampak sebab aku nampak gini dah. Ah kata yalah kontrak dah ni kontrak dah ni. Bunyi one juga yalah lah 100. นอกจากนี้นอกจากจะได้โบนัสคุณชาตรียังเชิญเราเข้าสู่วันใหญ่กับสัญญามูลค่า 103.7 ล้านบาทมีโบนัสจะเอาไหนแกมีคอนเสิร์ตเอาไหนแกเจ็บกับผมAlah ya boleh kontrak kita kecek. Terima kasih kalau boleh bonda saya usaha sebab kerana bonda. Pilih. Ada apa pasal kontrak? Oh, you tried so hard, you made it happen. Dreams coming true here on One Friday Fight, Lumpini Stadium. Show your love to Ali. Suka tu. Berapa suka? Memang belum meyakin dah Ali.Terima kasih semua hok ge Malaysia hok support Ali hok sokong Ali terima kasih semua. Terima kasih MSN Negeri Terengganu jaga Ali daripada mau hok belah terima kasih semua. Terima kasih semua Malaysia. Terima kasih MSN Negeri Terengganu. Terima kasih hok Thailand yang support Ali. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Tolong get subscribe. Missile-like right hand to take out his
his opponent. Congratulations to Aleph.